Eh, dah lama. Okay. Hi. Alright. So, apa? Cotton pad semua. Itu kalau komen. Okay, ada orang. Hai, ada orang dah. Cuba komen sikit, buat love-love sikit. Ni first time ni buat dekat, bukan guna phone I ni. Saya tak tahu ni. Tengah live eh? Korang boleh nampak I eh? Pelik rasa. Oh, tisu. Okay, comments are here. Oh, okay. So, dah ada orang. Oh, okay. So, ada love. I tekan love ni juga pun boleh. Jadi, tu lah kosong ni. So, kalau I nak comment dia lah, Jim. Cuba you. I like my own video. So, I boleh tekan. Oh, tak. Macam mana I nak tekan? Oh, ni ada comment. Okay. Ada? Macam mana nak tekan comment ni? Tak, I try to... Oh, gatak tak apa. I buka juga phone I. So, pergi dekat... Facebook, FCC. Hai, korang share the video and then tag orang ke saja kacau dia orang waktu lunch time. Sekejap eh, I cari FCC page. Hai, I nak tengok korang komen. Sorry, I tak boleh nampak komen korang. I nak buka phone I. Oh, okay. Ada. Woo, okay. So, I tengah tengok diri I. Eh, mana ah? Oh, okay, so ni I ketepikan. Macam ni eh. Okay. Okay, korang dah masuk. Hai. Okay, saya letak. Banyak kamera kat sini. Okay. Aku, I cakap kuat sangat ke? Dah. Memang. So, ni nak panggil audience lagi. Okay. Yes. I dah tahu dah live. So, tengah nak kumpul audience lagi. Tengah nak cari apa, komen-komen lagi. Hai, korang letak love banyak sikit lagi. Love, kalau tak I yang tekan love tu sorang-sorang. Tengok eh. Okay, I tekan eh. Tu I yang tekan. Love. Korang buat love. Okay, so apa lagi lah barang yang perlukan. Alright. Love lagi. Okay, dah boleh ya. Alright, so korang kat mana sekarang? Mula. I dah macam mula tengok I punya phone. Tak apa, it's okay. So, alright. So, kita boleh start eh. Cotton pad. Alright. Hi, korang tengah buat apa? Korang kat mana sekarang? Korang kat KL ke? Kat Las Vegas ke? Alright. Okay. Alah, I'm full spray. Okay, tak apa boleh. Okay. Tengok, I pun ada admin selfie kit sendiri. This is my own, okay? Daripada my handbag. Okay, padahal dia orang dah bagi dah I siap-siap dekat meja ni. Tapi I pun bawa. Budak baik tau. Okay, I pakai selfie kit ni. Alright, sekejap I letak balik sini. Apa lagi? Korang tengah buat apa? Hai. Buatlah lebih banyak sikit. Boleh semangat sikit nak buat live. Okay. Hai dolls. Okay. Korang kat mana? Kat London. Betul ke you kat London sekarang? Okay. Alright. Alright, so this sample-sample je, okay. First time I buat live. Bukan first time buat live. First time buat live dekat FCC punya Facebook account. Okay, so welcome to FCC Malaysia's Facebook channel hosted by me today. Okay, Shafika Shafi'i aka Pinkboxcereal. So dekat, sorry ya, mirror effect. Yang tu Pinkboxcereal tu, okay, that's me. Okay, alright. Okay. So, okay, thank you for sharing dengan all your friends semua, okay? okay, so sekarang ni, I sekarang tak ada makeup langsung, okay? Memang I woke up like this, gitu, alright? With a lot of skincare regime jugalah, okay? Kita kena jaga kulit kita, of course, okay? So, hi, hello, okay, kita kumpul audience sikit dulu, okay? Masuk kelas, okay? Online kelas ni. Sekarang ni, okay? Kalau korang dah ada FCC kit korang bersedia sekali dengan barang korang, okay? Alright, so today I'm going to actually teach and talk about the selfie kit itself and also dia punya micellar cleansing water, okay?
Sorry, baru breakfast. Okay, hi. Kau tengah makan ke? Lunch ke? Okay. So, alright. I rasa macam terlebih sparkly pula dekat dalam ni. First time dapat buat apa live video cantik dengan lighting cantik macam ini kan. Macam glowy terus kulit I. Okay, kalau boleh nak bawa balik rumah semua lampu ni, okay? Alright, so korang kat mana sekarang? Seorang je jawab dekat London, seorang kat mana? Kat Johor kan? Hai Nadia, hai Ima, hai Norain, hai Siti Syamila, hai Nadia. Nadia balik. Hai Aisyah, Syazwani, Razali, Nur Anissa, Wan Nur Zulaika, Syazwani balik. Okay, Lisa. Okay, hai korang. Okay, so we're gonna start. Okay, kita start dengan I cakap first before kita start terus dengan selfie kit. Of course, I have to intro sikit but a bit about skincare because it's very important untuk korang tahu before kita letak barang-barang makeup ni semua, you need to know about the background of the cosmetic, apa benda yang korang letak kat muka korang. And also before you letak benda kat muka korang pun, you need to know how to really cleanse your skin dulu, okay? It's not proper to terus letak makeup dekat muka yang ada dirt, ada macam kotor-kotoran sikit. Okay, so before kita start tu semua, of course I'm going to talk about FCC lah, okay? Maybe korang, most of you dah tahu dah FCC ni kan, okay? FCC Malaysia ni, Farmasi Color Cosmetics. Okay, so I think siapa yang dah tahu, okay, congrats. FCC ni actually, it's a short form for Farmasi Color Cosmetics. And dia daripada Istanbul, yes, daripada Istanbul, Turki, yeah. Okay, you need to know that, alright. So, and they pride themselves as halal, okay, halal cosmetics. I think kalau siapa yang dah pernah tengok I buat video dekat YouTube, I ada cakap juga pasal FCC ni, I dah pernah dah buat pasal selfie kit ni. So, I'm going to talk more about the brand itself lah, maybe some of you tak tahu the background lah, okay. So, FCC ni daripada Turki, dia it's actually halal cosmetics, okay, dia wuduk friendly. So, maybe korang macam dengar wuduk friendly, what does that mean kan, okay, bukan dia friendly dekat wuduk tu lah. Maksudnya, you boleh... Kiranya dia barang yang kalau dia cakap halal kosmetik tu, meaning air dia boleh tembus, okay? Air tu boleh sentuh ke kulit kita. It can reach your skin, alright? But it does not mean the makeup tu akan tertanggal, okay? Meaning dia water permeable. So, benda yang dia letak kat layer your skin tu, dia breathable. You boleh bernafas, okay? Air dia, makeup tu takkan ganggu air tu daripada kena kat kita punya kulit. Okay, so... that's what I love about the halal brand semua tu, because one, it's good because senang, you boleh ambil wuduk, and at the same time makeup tu memang akan for sure bagus, very good quality because dia you boleh nafas, so you takkan rasa melekit, you takkan rasa macam tak boleh bernafas kan. There are some cosmetics bila korang letak kat muka kita tepek betul rasa macam nak gerakkan muka pun tak boleh sebab korang tak pecah nanti, okay? So this one is when it says halal cosmetics, it means water permeable, so air tu boleh tembus. And then maksudnya, and then dia tak kacau the makeup tu takkan lari, takkan hilang, so dia tembus macam tu je. So it's very nice, okay? It actually really means dia lagi tahan lama makeup tu because dia takkan terganggu dengan air. Okay, alright. So barang-barang yang korang pakai tu semua, korang, you don't have to worry because kiranya apa-apa yang barang FCC tu, okay, bukannya just FCC cream dia ke apa ke, so meaning all FCC ni product tu is halal cosmetics lah, okay? And you know when halal, kiranya tak adalah barang-barang apa, binatang ke apa benda semua tah, okay? Tahap lah semua tu, okay? Dah mula bebel lah. Alright, so hi korang, korang baru masuk lagi, okay? Share the video, okay? Keep on loving the videos, okay? So, before kita start dengan ni, kita akan start dengan bersihkan muka dulu, alright? Okay? So, korang dah hadir lah, barang-barang korang juga kalau nak join I sekali. So, tadi pagi tadi I dah bangun, I mandi semua tu, I mandi, lepas tu I adalah letak macam skincare semua untuk nak pergi ke tempat sini, on the way sini kan. So, bila on the way sini, of course lah kita we tend to sweat a bit. Lantak lah kalau apa orang grab car tu punya aircon kuat gila ke apa, we will still sweat, okay? Kita akan perlu sikit, and then masa I on the way sini pula, debu-debu angin kat sini semua kotor. You need to know dekat Malaysia ni dia punya weather is quite dirty. So, of course there is some dirt on my skin.
Okay, there will be dirt already on my skin. So I will never put makeup terus macam gini. I need to clean my face first. Think korang pun dah selalu tengok, okay? I need to really cleanse my skin first. So what is the most effective way untuk korang clean your face? Bukannya you kena pergi balik ke toilet and basuh muka korang dengan pencuci muka. Alright, so that's why there is such thing called cleansing water. Okay, ramai orang dah macam confused. Ada yang dia cakap makeup remover, lagi satu is cleansing water kan. Okay, so I'm going to show you this one. Farmasi punya MICELLAR cleansing water. I dekatkan, alright, boleh nampak kan? MICELLAR cleansing water, 3-in-1. Okay, so this one, I think most of you dah start knowing about this name, the term MICELLAR kan. Okay, so for me, I lagi suka cleansing water than just makeup remover. Okay, maksud I makeup remover, there are some makeup removers yang oil, yang macam oil macam tu, and you can't really pakai benda ni before makeup. Takkan you nak pakai makeup remover lepas tu you pakai makeup kan? Benda oil semua melekat kat muka. So instead of that, you pakai cleansing water, which is also a makeup remover lah, kiranya dia makeup remover. Tapi you can use it before makeup as well. That's what I love about cleansing water and about MICELLAR. Okay, because I dah dapat dah, a lot of you have been asking me apa tu MICELLAR. Okay, siapa tahu MICELLAR tu apa? Korang jawab sikit. Korang tahu tak sebut? Mula-mula I tak tahu pun nak sebut MICELLAR tu. I panggil dia micelah. Air micelah. Okay, alright. MICELLAR. Okay, MICELLAR. Okay, siapa tahu? Okay, love lagi. Kalau siapa tahu, you boleh komen. Alright, and then I bagi love balik kat you. Okay, so I will explain to you MICELLAR, okay? Korang dengar betul-betul, alright? So MICELLAR ni actually, dia, benda ni dah lama tau. This is like a technology yang digunakan untuk make sure air dia bersih. Okay, dekat France dulu. Okay, je, France dulu. Dulu, France, okay? Air diorang dekat France tu agak kotor. Meaning tak cukup bersih untuk, tak cukup safe, tak cukup selamat untuk digunakan untuk, yo, untuk basuh muka. Untuk sentuh muka kulit kita. Okay, so they call it hard water. Kat tempat diorang tu ada harsh. Water diorang very hard. Okay, too harsh for the skin. Okay, it's not safe to use. Yeay, pandai nak Zira. Air yang macam magnet, tangkap makeup, kekotoran gitu. Alright. Okay, nak Zira atas ni? Okay, so kiranya masa dekat France dulu, air dia memang tak safe for the skin. So, they created technology yang dia create benda lah, MICELLAR ni. Okay, MICELLAR cleansing water. So, benda ni macam particle micelle. Nama pendek dia micelle. Okay, partikel-partikel tu. Benda-benda tu lah yang akan buatkan air tu jadi bersih. Okay, and bukan je air tu bersih. Dia punya micelle ni akan tangkap. Yes, dia macam magnet. Dia akan tangkap makeup and any kind of dirt. Dia akan be attracted dengan the dirt. So, it will remove your makeup, not just makeup lah, like anything yang dah melekat kat muka kita. Okay, alright, so okay, yeah, about micellar water, perlu ke cleanser wipe dulu sebelum micellar water? Alright, so this one is the pharmacy ada micellar cleansing wipes, micellar cleansing water type macam ni, and dia pun ada juga macam ni. Okay, wipes, dia dah sedia ada wipes dia. Okay, so in order for you to really effectively clean your face, sebab kadang-kadang kalau kita guna air biasa je kat toilet ke mana-mana, air pipe, you know that air pipe is harsh water, yeah? So sometimes it's not even good for your skin, because sometimes kita punya kulit pH level kita tak balance. So that's why kadang-kadang kita rasa gatal-gatal semua tu kan. Okay, so kalau you guna macam air pipe je, you rinse your face, actually you tak effectively remove the dirt, benda kotor kecil-kecil yang kotor-kotor, apa air, apa angin-angin yang polluted. Kita ni, kita punya udara pun dah kotor. So debu-debu yang dekat udara tu dah macam quite dirty, dia dekat muka kita. So how to really effectively remove all the kotor-kotor tu termasuk makeup is you need this one lah, the technology ni, MICELLAR. It really cleanses the skin. Okay, and yang paling best, kalau you pakai MICELLAR cleansing water ni, okay, you tak payah nak bilas dah. No need to bilas your skin. Maksudnya you pakai, you remove, you tak payah nak bilas dengan air, because ni dah effectively remove whatever that is on top of your skin. Okay, but without drying out your skin. Tu yang best ni, okay, dia tak akan rasa yes, wipes ni ada micellar water juga. Okay, so dia tak akan
buat kulit you kering. Korang risau pula cara dia cakap kan, dia macam really remove the dirt kan, but it's not gonna affect the moisture level of your skin. In fact, dia akan lagi hydratekan your skin, okay? So this is what what's been trending right now lah, okay? So dia ada two types lah. You boleh guna wipes ni. I think this is more convenient kalau you keluar in the middle of the day, you nak bersihkan muka and all. Kalau yang ni kat rumah ke apa, tak kisah. And also there's one thing about micellar water yang best. Kalau korang travel kat dalam plane, okay, dekat dalam plane, you tengah terbang and then you penat halfway ni kan, nak terbang ke Las Vegas kan, jauh flight dia kan. So masa jauh flight tu, you nak basuh muka. So takkan you nak guna air dalam toilet plane tu kan. So you can use this one lah untuk bilas muka, okay. Tak payah guna air yang maybe yang you tak you doubtful sikit dengan air pipe diorang semua, okay. So hi, hello, baru masuk. Okay, I baru bebel pasal micellar water. Okay, korang ulang balik kat siapa yang baru masuk. Okay, so sekarang ni I akan remove the whatever dirt dekat muka I dengan micellar ni, okay. So dia macam magnet, okay. Dia akan macam magnet, dia memang attracted dengan benda-benda kotor, dia akan remove. And dia melekat dekat air ni, bukan dekat kulit kita, alright. So, again, I suka, I punya petua, I suka guna tiga jari I ni, jari lembut, okay. Semalam dah ada orang kata baik-baik sikit bahasa tu, jari lembut, okay. Okay, so, I letak this one dekat cotton pad. Again, you can just use this one kalau you nak ada wet wipes, tapi I nak guna the air punya style, okay. Cotton pad, tak ada, tak melekit, I dah pakai dah, I ada satu kat rumah ni, okay. So, this one I buat, okay, kalau for me ni I punya cara, ada orang lain cara dia, okay. So you can, but for me I banyak amalkan ke bawah tau, okay, ke bawah. Sebab apa? Kita punya pores, kita ada pori-pori kita kan. Kalau kita bawa ke atas, nanti kotor-kotor tu boleh termasuk balik ke atas, atau you akan kacau the pores and you tertarik kulit tu nanti, okay. So you ke bawah, alright. So dia memang akan remove je apa-apa yang kotor dekat muka kita. Kadang-kadang kita tak nampak benda kotor dekat muka kita, okay. So tak apa, nanti lepas habis makeup akan remove juga guna ni. Nak tunjuk how effective this micellar water is, okay. Alright, mana, okay. Sorry, I kena tengok cermin, okay. So yeah, you ke bawah. So kalau you ada makeup, then you can use a few more apa cotton pads lagi lah, okay. Ni sekarang ni I tak ada apa-apa on my skin. So what I'm doing is actually really cleanse my skin. It's very important kulit you bersih habis tau. Sebab kalau you letak makeup, makeup pun can actually clog your pores kan. So benda yang dirt yang dekat on top of your skin, you tambah lagi dengan makeup, takut dia lagi block your pores, okay. Alright, so dah macam ni. And this one can be used over your eye as well, okay. Your eye area, because it's very gentle. And untuk siapa yang risau kulit you sensitif ke? Okay, maybe your skin is sensitive. This water, okay, this cleansing water, aduh mak kau, mercik. Apa, micellar ni, okay, dia sesuai untuk orang yang kulit sensitif. It will never sting your skin. Sting, maksudnya sting tu you rasa pedih kan? Some things, when you put on your skin, you rasa pedih kan? This will never buat cause anything yang buat you rasa apa, pedih. It does not react that way, okay? Dia takkan. So, dia gentle for sensitive skin, acne prone skin. Kalau you ada acne pun, you takkan rasa pedih pakai tu. And also for, sangat sesuai untuk orang kulit kering juga. Orang yang dry skin, you risau kan, kadang-kadang you kena pakai water, you takut jadi kering kan kulit you lagi. Tak, dia takkan kacau you punya moisture. So, dia akan lagi hydrate your skin, okay? Alright, so sekarang ni dah remove whatever kotor-kotor. I kan ada rabbit kat rumah. So tadi I babai-babai rabbit-rabbit tu, bulu dia semua dah masuk dalam kulit I. Okay. Alright. Apa tu? Boleh what? Oh, yes, boleh sapu bahagian mata. Alright, yeah, you can. Sebab it's very gentle. Dia benda ni soft water. Okay, dia boleh dekat kawasan bawah mata ni semua pun boleh remove. Okay. Nampak? Masih licin lagi muka I, okay? Dia tak ada nampak pun kulit I kering lepas I remove, okay? So sekarang ni, in a way when you pakai micellar ni, dia akan lembutkan your skin tau. It really does. So again, I selalu cakap before pakai makeup, kita kena lembutkan muka kita, alright? So kita punya skin kena lembut, because nanti bila makeup, dia lagi senang nak serap tau, okay? The blending semua pun lagi soft. So that's why I ada selalu cakap, kalau makeup artist pun selalu buat, the preparation of your skin before pakai makeup tu is very important, okay? So you pakai this one, remove dulu, alright?
Okay, mana ke? Okay, this one ke tepi. So tak apa, this one I will get back balik dengan ni, alright. Lepas dah pakai makeup, I remove balik. Itu nama kerja, cari kerja lagi. Okay, so yes, kalau dry skin sangat-sangat sesuai. Okay, sangat sesuai untuk orang dry skin, acne prone skin and also sensitive skin. Kalau oily skin, okay je lah. You tak ada masalah dengan benda ni, okay? So, because you tahulah kalau oily skin, kalau you guna lagi bahan yang lagi berat kat muka you, lagilah you rasa clog your pores kan? So, benda ni dah ingat. Okay? Dia buat kulit kita tegang gitu. Nampak dia? Okay? Like that. Okay? Alright, hi. Yang baru masuk tu, love lagi, share lagi. Sebab kita nak start this one, okay? Kita punya selfie kit. Alright, so lagi satu pasal ni, okay, kan saya cakap benda ni tak payah bilas eh. Tak payah, dah tak payah nak pergi spring air ke apa, tak payah. Dia memang a good way for you to basuh your muka lah, okay, without guna extra products lagi. You dah boleh dah, okay, you dah good to go untuk siap. Okay, so I do recommend untuk you letak micellar water as part of your skincare regime, okay. Alright. Hi gorgeous. Hello Nurul Huda. Okay, sorry I baca komen kat bawah tak sempat pandang. Okay, so sekarang ni kita akan buat makeup. Alright, so makeup ni kita buat selfie kit by Janna ni. I think korang, some of you dah ada kan barang-barang tu. You already have that product. Okay, so I'm gonna go to the makeup. Okay, kita kan memang nak makeup cantik-cantik pergi kerja, okay. For me, it's very convenient that you use the selfie kit. Okay, alright. So, kalau you nak beli this one, okay. Kalau ada orang tanya, mana nak dapatkan produk by Farmasi, you can get dekat this one. You nampak link, tangan I. Dapatkan di link-link di sini tersebut, okay. At FCC Malaysia Catalog, okay, sekejap I. Point. Nampak jadi ni? Ni kat sini. FCC Malaysia Catalog. Okay, you boleh dapatkan barang-barang semua, you boleh tengok. Okay, product info semua. Tahu lah jadi ada tu. For all product info, you boleh tengok kat FCC Catalog ni. Apa yang korang nak tahu pasal produk semua ada kat catalog tu. Tapi mana you nak beli, ada retailers dia. Nampak tangan I? Kat bawah. So, ni I buat macam macam dalam TV rancangan. Okay, saya adalah host anda. Okay, follow SCC Malaysia untuk jadi followers dia. Okay, kalau nak tahu pasal produk apa yang diorang jual, FCC Catalog ni, FCC Malaysia Catalog. Kalau nak beli barang, okay, you boleh dapatkan dekat FCC Malaysia Retailers. Okay, boleh dapat dekat link kat bawah sekali tu. So, tu kat Instagram lah, you follow dekat Instagram. Okay, lawa cakap, thank you. Right, so korang dah follow belum? Okay, so again, apa-apa lagi korang, my doll semua. Kalau ada siapa lagi soalan sama, korang boleh jawab kan. Korang cakap dekat bawah ni FCC Retailers, okay? Okay, so kita start dengan makeup, alright? So, kadang-kadang kita bukan nak kahwin setiap hari kan? Setiap hari macam nak kahwin pakai makeup tu kan? Okay, so you pada hari nak keluar je, nak pergi ke tempat kerja, mana tahu ada abang sadu kat ofis tu korang nak ngorat kan? Gitu. So, tak adalah keluar macam gini je, okay? Kita memanglah natural beauty gitu. Tapi kadang-kadang natural beauty kita nak macam glow sikit kan? Lelaki mana tahu. Okay, so kita buat. Kita punya selfie-friendly makeup. I always like to say that selfie-friendly makeup sebab dia tak adalah over sangat nak keluar kan. Tapi bila kita selfie cukup lah untuk mengatakan kita ni hashtag natural beauty. Gitu. Alright, so mana barang? Okay, so dalam bila kalau korang dapat if you buy the selfie kit ni, kalau korang ada the selfie kit ni, alright, so dalam selfie kit ni dia ada CC cream, okay, dia ada CC cream, okay, and then dia ada blusher, okay, sorry kotor sikit ni, I punya sendiri, okay, and then dia ada dia punya ni, apa nama ni, lipstick dia, okay, sekali dalam ni, and then yang ni lagi satu ada barang yang dia additional ni is actually the time locker spray. Makeup time locker spray, okay, fixer spray, dia macam setting spray lah kiranya, okay. So, you need to know that yang selfie kit by Janna ni special tau, limited edition this one. Apa, selfie kit Janna ni, mana muka Janna ni? Ni. Korang kenal tak Janna ni? I kenal dia, tapi dia tak kenal I. Gitulah cerita dia. Okay, so this one, okay, mana dia Janna? Okay ni. Hi Janna, okay, so selfie kit ni,
by Janna Nick, artis dia ni. Okay. So, kan the CC cream is the best. Yes. Siapa yang belum try, you should really try because sangat sesuai dengan weather kita. Okay. So, alright. So, apa ni ambil beri tadi. Okay. So, this one CC cream dia. I nak cakap pasal CC cream dia dulu. Kat dalam bag ni ada CC cream. And I suka sangat CC cream dia sebab dia not only it is very light, it's breathable, boleh bawa solat sekali, bawa wuduk. And also dia ada shade, okay, shade. Dia ada toner kata pula, toner colour, colour kulit korang. So sometimes kalau korang perasan nak beli CC cream, masalah dia, dia macam kulit you maybe a bit darker than my skin tone. So kalau korang pakai yang yang dia selalu orang bagi CC cream satu kali je. But this one dia ada dua. Okay, so dia ada ada magic hand datang. Okay, so ada satu ada light to medium. Okay, light to medium. Lagi satu is medium to dark. Okay, so dia ada dua shade. So satu yang light to medium, kulit you maybe cerah sikit. And then lagi satu is maybe your you punya kulit Beyonce. Kan? Satu untuk Nicole Kidman, satu untuk Beyonce. Okay. So, I Nicole Kidman lah gitu, okay. I pakai light to medium, alright. So, kulit berminyak, so yes, sangat susah. I jenis kulit berminyak, I think you can see. I jenis combination skin kat sini, I berminyak. Okay, so you do need, kalau you kulit berminyak, you really need produk yang ringan tau, okay. Bila you letak produk yang berat, memang tak boleh lah, memang you tak boleh bernafas lah macam tu, okay. So, that's why I really like. Okay, so, sebab ni I banyak recommend, this is more for daily wear. I pergi setiap hari. And then korang pun nampak kulit I macam ni kan. I betul-betul focus on buat kulit I sihat. Okay, you need to know that kalau boleh I galakkan you pakai CC cream instead of foundation sahaja. Kalau korang nak pakai setiap hari punya makeup, okay, I recommend you pakai CC cream. Okay, because CC cream ni dia bukan just makeup semata-mata je tau. Okay, it is also part of skincare. Okay, it takes care of your skin at the same time, it heals your skin, okay? So, dalam kata CC cream ni lah, okay? Dia ada vitamin B3, vitamin C, macadamia oil, argan oil, lepas tu dia ada collagen gitu. Collagen, multi-mineral. So, kiranya selalunya CC cream is more beneficial for your skin. So, I selalu cakap utamakan skincare dulu, lepas tu baru makeup. So, imagine you nak pakai makeup tapi makeup tu actually heals your skin, makes your skin even better. Don't you want that kan? So, I galakkan lebih pakai CC cream. I think korang pun tahu, I selalu banyak cakap pun, I cakap pasal, I pakai, apa, kalau I keluar ke apa, I pakai CC cream instead of foundation. Okay? So, kalau korang berjalan-jalan ke, ada orang cakap, kulit you cantik lah, you pakai foundation apa, you boleh lah jawab. I pakai CC cream je, bukan foundation. Okay? So, alright. Yeah, thank you. Kan, best kan CC cream tu, rasa ringan je, okay? So, siapa? Bagi, tunggu husband bagi duit. Tunggu suruh husband tengok. Educational tau untuk dia. Okay? I kulit oily. Memang sesuai tahan lama. Yes, thank you korang. Tukang jawabkan, okay? PRPRI sekalian, okay? So, okay. So, kita akan start. I punya tone is light to medium, okay? For me, actually, you boleh guna jari tau. Okay, CC cream you can use your fingers. Tapi I akan guna I punya sponge lah, makeup sponge I. Boleh je, tak kisah. Okay, maybe you're in a rush, you just want to use CC cream tu guna jari je pun boleh. Okay, you dat macam tu. Tapi I punya jari, I lah, I banyak buat kerja rumah gitu kan. I basuh-basuh pinggan sangat, okay. So, kasar sikit I punya jari, so I suka pakai sponge, okay. So, for me, I basahkan, lembab-lembabkan the sponge and then I pakai CC. Oh, CC tu maksud apa? Okay, colour control, okay. Dia akan actually sekatakan the colour of your skin. Okay, so sometimes you nampak there are some discoloration dekat kulit kita, especially you nampak I begini. Boleh nampak ada urat kan? I memang kulit I nipis, bawah mata I ni semua. So, there are some colours yang toner kulit kita tak sekata, you can see kan? And especially macam dahi kita a bit more gelap kadang-kadang because of sunburn, okay? So, pipi sini merah and all that. So, CC is a good way untuk naturally nampak kulit you, bukan you letak foundation stepek tapi dia nak correctkan your colour. So macam still nampak kulit you is the hero, not the foundation ke apa, okay? Not the makeup. So biar orang nampak, wah kulit you yang gorgeous, okay? Bukan foundation lah. So CC cream lah I suka. Okay? So mana letak ni? Okay.
This one cara I pakai. First, I letak kat jari ni. Okay, some of you suka letak kat sini kan? Tak payah guna macam ini je. Okay, I suka letak kat sini je. So that I tak adalah macam clingy sangat dengan barang tu. Kadang-kadang we tend to put more here, okay? Tapi sometimes, kadang-kadang korang terletak tebal sangat at one time. At one go macam tu. You tepek terus. So bila tepek banyak sangat terus kat kulit, susah you nak blend tau. So letak sikit-sikit dulu for me lah, okay? Tak apa, ada masa. Kalau you tak ada masa, you bangun sebelum subuh awal-awal tu korang start. Wuduk friendly, okay. So macam ni, you letak macam ni. Okay, letak macam chicken pox ni. Okay, kadang-kadang you ada pos tau kat sini. You nampak macam lubang kat sini, macam strawberry macam tu kan kat sini. You jangan letak terus direct, you letak kat tepi dulu. Okay, macam ni. Okay, dan selebihnya letak sikit-sikit dulu kalau tak reti. Okay. Alright, so macam ni sekarang. Okay, kita akan dab aja. Okay, I tak fokus sangat dulu on my under eye. I buat dulu kat pipi sebab I nak tunjuk korang how natural it is. Dia blend dekat kulit I, okay? So, buatlah satu dulu. Ini sini. Buat satu dulu. Sebab apa? Nak bagi dia bernafas kat pipi ni dulu, okay? Dah buat habis ni, bagi dia nafas. Lepas tu baru gerak kat tempat lain. Okay, ini suka ulang-alik. Lepas tu dia patchy, okay? Buat satu dulu. Fokus one by one dulu. Buat kat sini. Nampak how I focus kat tengah ni. I tak ada macam drag keluar sangat, okay? Sebab you tak nak nampak macam ada tau line foundation kat luar atau line CC cream semua kat luar, okay? So korang dah. Lepas tu kat sini pula. Okay, kalau guna jari pun boleh you dab. Boleh lah, but ke bawah eh. Kalau guna korang jenis style Korea. Style Korean style, dia orang suka guna jari. Tapi dia akan ke bawah, okay? Jangan ke atas. Alright, lepas tu jangan ke tepi. Ingat apa, bendera ke? Okay, so kita buat macam ni and then pergi mana-mana lah, tak kisah you nak start pipi kiri dulu ke, kanan dulu ke. Okay. Okay, so selfie kit ni, okay. Without the time locker spray. Without the time locker spray, selfie kit ni sahaja. This one sebab tadi ada tercakap pasal locker spray tu. Selfie kit ni sahaja is RM132.50. Okay. Alright, kalau dengan tambah dengan time locker is RM43.45. Okay? Okay, tak apa-apa you pergi dekat mana nak buat tunjuk ni. FCC retailers, FCC catalog. Okay, banyak lagi product info kat sini, okay? Nampak how actually airnya kulit ni it still nampak macam kulit air kan, tapi dia sekata kan. Nampak tadi kan cakap kat tengah dahi ni macam gelap sikit kan. Okay, dia slowly. Dalam bebel lama ni tak adalah lama sangat macam ni nak bersiap kan. Tapi kadang-kadang kat rumah bercakap sorang-sorang, memanglah lambat siap. Okay, so ni kat sini pun aja ni ada merah-merah. So waktu ni, kalau you nak buat second coverage pun boleh. Okay, then you can tambah add-on. So kadang-kadang korang letak terlalu banyak at the same time. So that's why susah nak nampak dia soak inside the skin, nampak? Kan, you still want it to look natural, apa, gradually, okay, gradually. Lepas tu baru you boleh tambah lagi, okay. Nampak ni dekat yang urat ni, semua ni, okay. You tambahkan lagi bila. Kadang-kadang maybe you punya kulit tak sekata, maybe satu bahagian je, sini je. Okay, you boleh buat contohnya the whole face ni you buat dua layer. Dan ini baru second layer eye kan. Lepas tu sini you buat tiga. And it still looks natural. Tak kisah you nak buat sebelah layer ke apa. Tapi kalau you buat style macam ini, you tak nampak obvious. Okay, the skin tu tak nampak keras. Okay, so you that. Hi Mirul Lagam, tengah buat apa kat situ? Nak belajar makeup ke? Okay. Alright, lepas tu boleh buat kat satu area, nampak ni. Baru I build up dekat I punya under eye ni. Okay, nampak? Okay. Nampak how dia punya coverage, dia nampak natural. Okay, dia still ada lagi. Kalau you're very into natural beauty, okay, gitu. Buat macam ni. And it's very ringan eh. Tahan lama eh, dia punya makeup ni. Nanti korang pun tahu, I memang selalu pakai ni je. Okay. So, buat kat dahi ni. And then hidung. Tak kisah mana yang you rasa you perlu letak. Kadang-kadang sikit je area nak. Okay, kadang-kadang some days I nak macam go all out, I tak ada apa-apa kat muka kononnya lah. Tapi I letak je lah CC cream tu kat areas yang I nak je. Kadang-kadang kat celah-celah pipi, apa, hidung ni semua ke. Jadi macam concealer pula. Okay. Okay, tak apa. Nanti siapa yang terlepas tu, benda ni kan live ni bila dah, dah tak live, dia ada ulangan. So, siaran ulangan. Okay. So korang boleh tengok lagi. So better korang share dekat korang punya news feed kat Facebook korang. So korang boleh tengok balik. Okay. So nampak ni, I letak kat area merah I. Okay, you need to know. So this is why, that's why I like CC cream tau. Dia correct the colour, your colour.
Okay, dia sekatakan balik ya. Your skin. Uneven skin tone. Okay. The color control. Okay. Okay, for me, I tak nak buat banyak sangat coverage because I nak nampak natural je macam tu, okay? Up to you how you want to use the product, okay? Alright, so ni I akan guna. Okay, kalau korang nak buatkan ni sebagai your macam bawah mata ni, make sure you dragkan eh. Okay, you nampak hidung you ni? Okay, sama level. You buat panjang. Ramai orang buat dia macam sampan je macam ni. I tengok dia buat boot. Dia buat macam ni. Nampak? Ini namanya sampan. Okay, you buat panjang sikit. Buat V ke, tak kisah V ke, U ke, S ke, nak buat rumah ke, boleh je korang buat. Okay, korang punya size kat bawah mata ni. Nampak? Dragkan ke bawah macam tu. Because sometimes yang nampak korang punya dark circle ni jatuh kat bawah ni. Okay? Apa ni? Sisi cream? Ni cover semua benda ke? Kena apply banyak layer ke untuk dapatkan kulit flawless? Up to you. Depends on your skin type also. But for me tak banyak. Cuma I tengah bebel ni. So I banyak kali ulang. And I jenis, I focus one area dulu. Contohnya I takkan letak sekaligus. Nampak ni? How I sekata kat I punya under eye. So kalau I focus one by one dulu, then I can achieve that kind of flawless look. Kalau you bersabar lah, okay? Kalau nak cepat pun, I think lama-lama you will know lah mana areas yang you nak lebih coverage, mana yang tak payah letak sangat. Kadang-kadang you letak je kat sebelah muka je untuk buat apa? Levelkan your skin tone, okay? Alright. Okay. Okay, I depends on how you want to look. Okay, for me, I tak nak macam cover sangat because I tak nak nampak ada layer. I nak nampak macam kulit I ni kan. Still nampak natural kan macam kulit I je. Okay. Oh, heboh gosip. Siapa gosip? Okay. Cerita sikit. Alright. So, up to you lah macam mana you nak buat coverage you, okay? But you need to know because for us, we tend to macam kita terlalu sibuk nak jadi flawless lah. Kita rely on a very, very heavy product untuk really cover our skin kan? Because yelah kita nak sangat cover our flaws semua tu. Tapi when you never give time untuk dia heal, kulit-kulit you macam ada jerawat ke apa, time untuk heal, you keep on covering dengan heavy product sampai bila kulit you nak heal. Okay, so sometimes you just let it be. Kadang-kadang you dah nampak macam dots ke apa, I let it be because I akan bagi time untuk kulit I selamat pula. Kulit I sihat. Okay, so you don't really have to be so concerned about what coverage. Because everyday kot, kalau you nak buat everyday macam tu, bila dia nak sihat kan? Okay, so bila you akan notice, kalau you selalu amalkan pakai CC cream je, your skin will improve. Okay? That's what I do. I have been wearing CC cream my whole life. Okay, I tak pakai foundation sangat. Only macam event-event tertentu je I pakai. Okay, I sangat recommend guna CC cream. Alright? And you know Korean semua pun pakai CC cream. That's why kulit diorang elok sangat. Okay. So yang ni biasa-biasa je. And one thing about CC cream ni, dia a very nice texture tau. You don't even have to put powder. Kalau you jenis kulit kering, confirm tak payah pakai powder. No need powder pun tak apa. Okay, macam ini je cukup. And then there's actually this one trick tau. Okay, selalu orang ingatkan setting spray, fixer spray ni. Orang pakai last macam dah habis makeup semua baru you pakai letak setting spray kan. I think most of you tahu kan. But actually you boleh pakai ni in the middle tengah makeup ni. So kiranya I dah buat ni, I dah suka, you dah puas hati dengan CC cream ni, you boleh spray dulu kalau nak. Okay, you can. Okay, depends lah because bila you spray dulu, dia kadang-kadang dia akan kasi muka you ketat juga. And then dia akan fixkan terus your skin tone ni immediately, your CC cream immediately. Up to you. Okay, if you want. Dia akan, and in a way pun dia akan cover your pores, shrink your pores semualah. Dia akan buat jadi lagi ketat. Okay, your skin. You can do that also. But for me, I akan buat last because I nak campur-campur lagi other products, okay, on my skin. Up to you, okay? Boleh je. Thank you for showing how to use CC cream to cover under eye. Yay! Thank you. Alright. So, sekarang ni kita akan, this is very simple because I akan guna barang selfie kit je. Okay? Oh, pucut. Sorry. So, yang ni dah pakai yang that one, baru kita akan letak. Dah blusher, okay. This one is a limited edition colour tau. You nak dapatkan colour ni, hanya boleh dapat dengan selfie kit ni sahaja, okay. This one yang Janna ni punya sahaja. Okay, the blush is so nice because colour dia, okay, ni bersih sikit. Ni I punya, so dah habis dah ni. Lasak I guna, okay. So this one, colour dia cantik tau, okay. Colour dia macam, dia tak terlalu pink,
okay, and dia tak terlalu gelap sangat. So the colour dia macam very sophisticated macam tu lah. Okay, so macam mana letak blush? Kadang-kadang kalau tak blush pun macam clown, okay. So cara letak apa brush tu pun actually very simple, okay. Berapa satu set selfie kit ni ya? Okay, harga selfie kit tu ialah satu set ni je, without the locker ni, time locker ni. Kalau ni sahaja is RM132.50, okay. Kalau you sekali ni tambah dengan time locker is RM43.45. Again, nak dapatkan di ni lah, FCC Retailers, okay. Nak tahu product info, catalog, okay. Alright, so mana yang nak buat ni? Okay, nak letak this one. Ni I punya tak, bukan. Confused dah. Alright, so the blusher, okay. So blusher, you boleh guna the brush. Jadi, apa-apa type of brush yang macam ini pun boleh, okay. Kalau korang ada, korang dapatkan brush yang macam ini, okay. Dia macam lembut-lembut macam ni, okay. Macam ni. Alright, asalkan dia boleh macam kembang macam ni. Okay, tak apa. Besar ke kecil ke tak kisah. Tapi janganlah besar sangat. Tengoklah besar mana muka korang. Okay, so macam ni. This one, alright. So lembut macam ni, then it's easy for you to apply the blush, okay. So sekarang ni, I akan ambil ni I punya. Alright, so this one, the brush ni. So sometimes, kadang-kadang korang baru beli brush baru kan. They tend to, kalau you letak, dia tak nak melekat. So tengoklah, depends on the brush yang you ambil. Kadang-kadang you boleh kena macam pusing-pusingkan dulu macam ni. But remember, jangan tepek terus you. Tepuk sikit dulu so that some of the extra excess pigmentation, apa, excess debu ni akan keluar dulu. Kalau tak, nanti setepek, okay. So okay, so yeah, this one, okay, nak letak, cara I letak lah. For me, I suka dia gelap kat sini and cair kat sini. Because colour dia cantik, colour dia macam ni, you boleh gunakan ni sebagai macam a bit of a contouring style dekat tepi ni. Okay, blush kan, blush-blush kan kita letak kat sini je kan. Kita boleh actually build up kat sini sebab colour dia. Colour dia quite pekat enough to make it like a contouring, okay. So kita buat macam ni, okay. You nampak ni, you punya sideburn ni, okay, dekat sini. Okay, bukan kat telinga ni, tapi sini. This is where I start. Start je tu dengan rambut, okay. Walaupun you pakai tudung ke apa, jangan letak kat setengah macam ni. Betul korang lipat kan dengan tudung tu. Tu saya cakap ni ceritanya. Kalau abang sadu korang tertolak korangnya tudung ke belakang tu, dia nampak tak lengkap lah korangnya blushing. So letak daripada sini. Okay, you circle kan. For me, I circle kan terus. Because this one, kita ni bukannya professional mana pun. Kita buat straight-straight macam ni, takut dia terlalu harsh. Okay. So, you buat, you terus buatkan dia jadi, you build up, buat jadi macam smoky kat sini. Nampak, okay? Nampak dia dah ada kat situ colour. Okay, and then korang pusingkan. You boleh buat macam straight-straight macam ni. Tapi for me, I nak dia nampak blend terus. So, kalau nak blend terus, kita buat circle daripada sini. Okay, and then you kena senyum. Senyum eh? Senyum ikhlas kat sini. Okay? For me, I suka letak kat sini. Nampak? Tadi I tak bedak pun. Nampak dia glowy macam tu. Okay, I build up the colour. Okay, buat colour macam tu. So, up to you. You nak letak macam mana. Okay? Nampak? Okay, I really like the colour because the colour ni bukan macam budak-budak punya colour apa. I susah nak describe. Blusher, I'm very particular because I nak nampak macam elegant tau. Nampak? Laju kan? Nampak kulit apa, muka I macam kurus kat sini. Nampak? So, I gelapkan sikit kat sini and then you can circlekan terus sebab you nak dia tak nampak macam line besar. Then you smile. Kan, senyum ikhlas. So, bila kalau korang confused, cakap blush. Blush, sekiranya korang senyum, okay? Senyum ikhlas. Okay, then you can buat balik ke, reverse balik pun boleh. Kira you nak tambah colour lah dekat pipi ni. For me, cara untuk you nampak glowy and nampak putih sikit, actually you kena letak blush yang colour yang correct macam ini, yang sesuai untuk you, dan nanti you terus nampak naik colour apa, kulit you, okay? Very nice. Okay, dan dekat sini, okay, the other side. Okay, so you build daripada, dekat ni daripada rambut je terus, senang. So kalau tak ternampak line, ada halfway macam tu, okay. And then senyum. Si, natural kan, still nampak natural lagi. Okay, cuma makin cantik sikit je, gitu kan. Alright. Si, dah macam gadis Korea tak? Okay. Macam Janna ni tak? I adik dia. Okay. Cuma dia je tak tahu dia ada adik. Okay. So dah blush macam ni. This is one more trick that I suka sebab ramai orang ingat dia letak blush kat sini je kan. So I suka letak dekat sini, dekat dagu. Okay, so dia nampak macam manis tau kalau korang letak blush ni, okay.
Kan ah, dah pakai blusher dia cantik, lipstick pun nampak gorgeous, Ika. Kan ah, I remember you. Okay, so yes, you pun suka pakai blusher apa FCC Selfie Kit ni kan? Ha. Okay, nampak ni I letak kat sini. So sini dia akan buat you macam manis sikit, nampak ha, macam Korean sikit. So sometimes you don't even need a contour. Sebab kadang-kadang korang nak bersiap lagi kerja, nanti lambat. Boss call kat mana? Oh, jap tengah contouring lagi. Okay, so ni cara yang paling laju. Okay, minus all the baby-baby, you will be ready in 5 minutes. Okay? Korang kalau makeup ni, korang imagine lah laki korang dah dekat depan pintu. Laju sikit. Okay? So, another area I suka letak the blush is dekat sini. Nampak ni? Korang punya kening ni, letak kat sini. Okay? Sikit je. Tu jangan banyak kan. apa? Macam ada tanduk pula kat situ. Okay? Sikit je. Okay? And then you colourkan. Sini for me sebab I nak kecilkan dahi I yang luas ni. Ha. Okay? Dekat sini je. So dia akan ada macam ada angle sikit. Okay. Not too much. Okay. Kalau you perasan kalau Korean dia suka buat kat sini. Dia buat dekat dia punya belah-belah rambut sekali. Sebab kadang-kadang kita punya bedak ke foundation ke CC cream tertempias ke situ kan. So you can cover the colour. Okay. Setahun pakai FCC Love It kan. One thing memang is very good that you wear products yang at the same time takkan harm your skin. Sebab you perasan some products dia boleh buat your skin makin teruk kan. Okay, so kalau macam ni, macam benda yang halal kosmetik semua ni, again, dia takkan kacau your skin. Alright, it's breathable. You punya skin ni boleh bernafas. Okay, nampak ni lah. Dia boleh bernafas je. Okay, it's very nice. Very natural. So again, kalau you nak build up the color on your face ni, you nak lagi coverage lagi tinggi, you pakai more lebih sikit daripada I pakai. Sebab tadi I letak main sikit, very light. Okay, but that is my... I punya style. I suka kasih tembus sikit kulit I so that boleh nampak macam very very natural. Macam I tak letak apa-apa. Okay, kita just tambah pink aja kat sini. So nak tambah lebih sikit lah. Over sikit hari ni. Sebab keluar TV pula. Keluar apa? Dekat FCC kan. Semua orang tengah tengok ni. Penuhkan lagi love. Oh, love. Okay. Okay, ni I tambah sikit lagi sebab nak glam lagi. Okay. So you can circlekan. Buff aja. Okay, you need to know that the more you macam, bukan the more lah, tapi kalau you letak efek warna-warna macam ni, dia akan nampak kulit you cerah tau. Okay, dia bagi illusion untuk kulit you cerah. And colour macam ni sangat sesuai dengan semua skin tone ya, colour macam ni. Tak payah nak pening-pening warna dia cerah sangat ke, warna dia terlalu orange ke kan. Kita tak tahu kita sesuai dengan peach ataupun pink. So ni bukanlah pink sangat, ni bukan peach ke apa. So colour dia very nice, okay. Warna vogue, I panggil, okay. Okay. Sekejap, saya nak tambah sikit sini. Hai. Kat mana boleh dapat produk ni? Kat mana korang? Okay, korang boleh pergi. Sekejap, mana pergi tangan ni. Pergi dekat FCC Retailers. Yang ni. Saya nampak link dekat Instagram ni. At FCC_retailers. Dekat Instagram, okay? Alright. So, Comelkan. Alright. So, sekarang ni, kalau lah. I bagi lagu pula lagi satu trick. Kalau korang tak ada blush eyeshadow and korang nak matchkan korang ni pipi ni dengan korang punya eyeshadow ni dengan pipi korang pun boleh. Korang ambil ni. Okay. Ambil jari you. Okay. And then you boleh colourkan dekat bawah mata ni. I dulu masa mula-mula I practice pakai makeup, I main dengan blusher tau. I main blusher, I letak kat mata. So I buat amalkan ni daripada dulu sampai sekarang because dia akan matching, nampak? Cantik tak? The colour is pigmented enough to be your eyeshadow. Okay, you letak rata biasa-biasa je, tak payah pening-pening kepala, okay? Kalau you nak jugalah professional ke apa, you pakai yang macam eyeshadow punya yang kembang-kembang macam ni, then you pusing-pusing je. Macam I buat pipi tadi kan, you pusing-pusing kat sini. Apa untuk tak nampak harsh sangat pun boleh, nampak? Nampak I tambah colour. Natural jadi lagi naik mata I. Okay, so depends lah. But for me, I suka matchkan I punya blusher dengan eyeshadow I. Sebab korang tanya. Eyeshadow apa sesuai dengan blusher kita? Senang you pakai colour blusher tu letak as your eyeshadow. Dan matching. Okay, I letak je kat sini. Dah. And then lagi satu, kalau orang nak buat macam bajet-bajet Wardah ke apa kat bawah mata ni, mata comel-comel. Mata ayu macam tu, you ambil blusher ni, okay, you letak dekat bawah mata juga, guna jari. Nampak ni? You kasih smoky kat bawah mata sekali. Nampak tak? Okay, so
tambah shadow dekat bawah mata ni. Okay, I guna ni blusher je. Kan senang? Dia boleh siap je macam tu. Okay? Dah siap. Okay, this look very very soft aja. Okay? Alright. So, up to you. Kalau you nak tambah bedak ke apa. Sebab for me, I suka macam ni. I suka dewy look. Dewy-dewy ni. Macam baru lepas bersenam. Okay? Just like that. Alright. Okay. So, comel je. Thank you. Okay? Yeah, macam colour plum. Very nice kan the colour. Alright. So, last sekali, I akan letak the lipstick. Okay, you nampak lipstick ni. Okay, again, I akan ulang. This selfie kit ni, it comes with the CC cream. Yang you boleh pilih colour shade dia. Dia ada light to medium, dia ada medium to dark. That's why I suka, okay, about this. Dia ada shade yang you boleh pilih. So, you pakai macam this one, dia ada CC cream. And then inside ni lagi, dia ada yang blush tadi I pakai ni. Blusher colour ni. This one, tender blush on. Okay, and then the lipstick. Lipstick dia memang cantik gila. Okay, memang very very nice kan. The colour is very very nice. Cantik sangat je. Ni lipstick I sendiri, Farmasi ni. Ni I punya. Ni dia bagi sample dia. Okay. Cantik sikit. Cantik kan? It's very very nice colour dia. So I'm gonna put this on and you'll see how beautiful the colour is. And then one thing you need to know, Farmasi yang matte lipstick ni, dia ada vitamin E eh. Okay, so when you buy matte lipstick, sometimes dia akan jadi too drying on your lips kan. So you can look for items yang cakap vitamin E. So this one perfect. Okay, dia ada vitamin E. So it will really really moisturize your lips at the same time. Walaupun you nak matte effect, tapi dia takkan dry up your lips, okay? Okay. So akan ni. Yang ni, okay. For your information, I pernah tak guna, I pakai lipstick ni. Tengok ya, tengokkan lipstick tu nak baby juga. Okay. Lipstick ni, I pernah pakai untuk letak kat blusher juga. Cantik, as the blusher. I pakai ni. Okay, I ambil ni and then I dab lagi kat sini. So, dia akan jadi lagi pekat dekat pipi. Okay, dia nampak natural. So, colour dia matching semua. Dia matching dengan blusher, matching dengan lipstick. Blusher dengan lipstick dia. Nampak? Pun boleh. You can do that. Okay? Gitu. So, yeah. Cantik kan? Okay, the lip colour is very very nice. And then dia tahan lama. Okay, it's very very nice. Again, benda yang halal ni, meaning dia water permeable. Maksudnya air boleh tembus. So, dia takkan kacau makeup you. Dia tembus saja. Okay, so meaning your makeup tu boleh tahan lama. Okay, the natural look tu akan tahan lama and dia takkan kacau kulit you. Dia takkan buat kulit you lagi rosak ke. Dia takkan keringkan kulit you ke. Apa-apalah, dia takkan menambah masalah. Sebab kadang-kadang kita berpeluh semua kan, dia takkan effect. Because dia kata dia boleh terima air tu. Jadi macam tu je, okay? Alright? Thank you. Okay, siapa-siapa baru sampai je tengok dia cantik lah I. Okay, so tadi tu I lupa tak ada gambar before I. Okay, I tak ambil selfie tadi. Okay, before I, you tengok reverse balik. Okay, video tu. So, this is the look. Nampak ni, I punya mata ni, I pakai blusher juga. So, siapa yang baru sampai, I akan ulang eh. Muka ni, this face, I pakai CC cream ni. Siapa ada kulit tone macam I ni, you boleh pilih light to medium. Okay, light to medium. Okay, so kalau you a bit darker than me, then you can choose yang medium to dark. Dia ada lagi satu shade, okay? So that one light to medium. And then blusher ni, nampak ni? Blusher I pakai ni, I pakai this one. The blush yang dekat dalam. Semua ni dalam pack ni eh. Okay, and this is limited edition. The color is limited edition. Okay, this one I pakai kat pipi, I pakai kat sini, I pakai dekat mata I ni, nampak? Okay, and letak sikit-sikit kat sini, okay? So this one, and then the lip. Okay, I pakai the Farmasi matte lipstick ni pun limited edition colour dia. Very, very nice. Okay, so itu je. You pakai tiga barang je. You perasan. I tak letak pun bedak and dia tak lari makeup ni. And then dia tak akan rasa oily. Some people pernah ada. I tahu ada sama ada yang cakap I tak suka pakai CC cream sebab dia tak bagi dia buat kulit I rasa melekit. Dia terlalu sticky. This one tak sticky langsung. Serius tak? Okay, bila you letak je, you don't even need powder. Okay, it depends on you if you want to put powder. But for me, I like the effect yang dia buat macam kulit I je yang menyelah macam tu. It's like still no makeup look. Okay, tapi bila ambil selfie, gorgeous. Okay, so tak payah nak guna app apa-apa. Okay, hi. Tengah lunch eh, tengok I live. Okay, so again, baby. And then, of course, I nak lockkan the makeup. Dah suka lah macam mana how you look. You lockkan the makeup. So this one, that's why dia ada makeup time locker.
long lasting makeup fixer spray. Okay, it does, dia akan in a way actually dia enhancekan lagi tau your skin. Lama macam tak tahu macam mana nak guna ni, bila nak guna. Tadi ada cakap boleh je you pakai, lepas tu pakai CC cream and then you sambung buat benda lain. Bagi dia set dulu pun boleh. Tapi I suka guna juga last juga, at the last part of the makeup, kira I dah puas dah. Okay, so this one I even use this kalau korang pergi bersenam, jogging or pergi marathon. If you are into all that lah, macam I pun suka pergi obstacle run ke apa kan, you aktif dekat aktiviti luar, I suka pakai tau time locker spray ni. Okay, at the same time, apa yang you nampak sekarang muka ni, you nak lock kan? Kan, so you pakai. So it won't really affect you bila you berlari ke apa, then dia akan lock this, the makeup. Okay, it will make it more cantik lah. Okay, this one is dewy effect eh. Dia akan kasi dewy effect and it's suitable for all skin type. You tanya, you oil skin ke, dry skin ke, dia suitable untuk semua skin type. Okay, sesuai. Okay. Alright, so yang again check out kalau kau nak beli selfie kit ni sahaja without the apa nama ni, time locker spray is RM132.50, boleh dapat dekat ni dekat FCC retailers, FCC Malaysia _ retailers. Nak beli dengan locker spray is RM43.45. Okay, pun boleh dekat retailers ni. Okay, sama je. Alright, so this one, but I do recommend that you have this. This one pun dia multi purpose. Okay, you tak pakai makeup je ni macam tu. I akan letak skincare I, and then I letak CC cream, and then maybe I tak nak letak apa-apa kat muka, I will lock it juga dengan this one. Okay, it will really lock my look on that day. Kadang-kadang korang ada suka, tiba-tiba rasa macam hari ni lawa. So you lockkan muka lawa you tu. Okay, so this one you can buat macam ni. Okay, maksudnya you buat clockwise. Okay, clockwise, and then you stop kat hidung. Okay, I pun suka buat style macam ni juga. X, depends lah, okay. But jauh lah, jangan dekat depan mata, okay. Avoid your eye area, so tutup mata, alright. So macam ni, wangi bau dia, okay. So you can just lock, okay. Tak payah banyak sangat pun, it's just enough untuk dia set, okay. Dia bagi dia set macam tu. Another thing, kadang-kadang I suka benda ni. Sebab apa? You need this thing. Kita ni perempuan, tapi kadang-kadang kita ada misai kat sini. Ada misai kat sini, dia terkeluar. Dah terkeluar macam tu, bila you spray, you boleh pakai ni untuk benamkan balik korang punya misai tu. Tekankan. This is what I do. Okay, and then kita boleh benamkan balik the fixer spray tu. Kalau nak nampak, dia akan bagi lagi flawless look dekat punya. Dia buatkan lagi licin kulit you, okay. Finishing lah, okay, dia berhasil. Last, macam ni pun boleh. Another trick is this one, you boleh pakai, I suka guna ni juga kalau you pakai eyeshadow ke apa, you nak lockkan the eyeshadow ni colour, nak kasi lagi a nice look dekat eyeshadow, I suka spray ni and then I sapu-sapu kat sini, kat mata. And also this one, you boleh spray dekat bulu kening you untuk melekatkan sikit your, kemaskan sikit your bulu kening tu. Contohnya ini yang eyebrow punya brush ni kan, so you boleh sikatkan dengan fixer spray. Bulu roma. Bulu roma, yeah. I panggil misai eh. Oh, okay, so hai semua yang baru masuk juga. Okay, takpe, I dah cantik lah. Okay, so this is the look untuk from the selfie kit itself. So you perasan tak, I pakai 3 barang sahaja. So it's very very convenient for you. So again, I ulang, before I pakai makeup tadi, I guna the micellar cleansing water tadi, bersihkan my skin betul-betul. Lepas tu I pakai makeup, and then sekarang I nak cabut pula makeup. Okay, di nama saja suka main-main dengan makeup. Okay, so you can remove your memanglah you can remove your makeup. Kiranya this one dengan makeup macam ini, you boleh remove dengan ni saja, micellar cleansing water saja. Okay, so hari ni I dah pakai, I tak ada makeup, pakai makeup, cabut boleh makeup. Sebab I nak ajar korang macam mana nak remove the makeup. So macam ni I tambah sikit lah blusher sebab nak remove kan. So I nak tunjuk korang, nak tengok the difference, okay. Mana? Okay. I tambahkan sikit lah so that nanti you can see the difference eh, bila I cabut the makeup guna the cleansing water. Okay. Hi dolls. Siapa yang baru masuk tu? Okay, bos dah panggil masuk. Suruh bos tengok sekali. Okay, so I dah tambahkan sikit the colour. Suka kan the look, okay? Tengok betul-betul. Cantik kan? Lepas spray tu terus nampak glowing. Yeah, it really does. Nampak? There is a very very, it is very important to have a good fixer spray kat muka korang. Nampak? You can even see the result, okay?
bulu roma bukan misai. Yelah, okay. Sorry, I all memang I campur. I ni mix-mix sikit. Macam itu. Okay? I pun tak tahu apa itu bulu roma. Okay? Alright, so. Tapi misai tahu eh. Okay, so this one. Oh ya, yeah, sikit je. I nak beritahu sikit je before kita tanggal makeup. Kalau lah hidung you nak macam apa? Nak mancungkan sikit, jangan banyak sebab ni colour dia colour macam blusher kan. You boleh sikit je. You letak dekat tepi ni, sini. And then you rub sikit je. Okay, dia you nak mancungkan, nampak? You bagi shadow je, sikit je. Because colour dia colour merah-merah, so jangan letak banyak. Kalau tak nanti hidung you merah. Nampak, nampak? Sikit je. Pun boleh. This one is the last trick that I want to show you. Okay. Nak mancungkan hidung. See? Senang je. Okay, bila time locker tu, bila tengah panas, peluh-peluh boleh spray juga ke? Janganlah spray atas peluh, lap dulu peluh tu. Yes, of course, sebab again, I cakap benda ni halal cosmetic, meaning water permeable. Tak, bukan just water permeable, meaning air permeable. Angin tu boleh masuk. So, kiranya dia tak akan halang kalau you berpeluh ke apa. And it's very nice. Sebab you cepat peluh lah, you kena pakai fixer spray. Sebab makeup you akan jadi macam you akan takut apa makeup you tak enhance lagi dah. So you nak look, apa nak lock kan. Make sure colour tu macam gitu, okay. And nampak lagi natural lah, okay. Dia setkan terus makeup tu, tak nampak keras. So you need the spray. Okay, again I cakap pakai spray ni walaupun I tak pakai makeup kadang-kadang. Sebab nak pergi berjogging ke apa, nak buat kulit tu macam melantun, I pakai the locker spray ni, okay. Aduh, ha. Okay. Zoom lah sikit. Jauh lah kamera. Ni gigi. Sorry. Okay. Alright. Tadi pun korang nampak I punya urat very obvious kan. Tapi I tak letak tebal sangat lah. But I can cover more actually dekat tu. Kan, nak zoom kan. You buat wallpaper terus muka I tu. Okay. Alright. So, you buat wallpaper, you cat screen and then you zoomkan lagi. Okay. Alright. So, apa yang saya cakap tadi? So sekarang saya nak remove pula. Okay, korang dah, okay, korang hayati dulu muka saya. Okay, saya buat slow-mo eh. Okay. So this one ready untuk remove pula. Okay, so sometimes kita ni tak ada masa dah nak remove guna traditional, old school style, nak kena betul-betul guna remover yang banyak semua tu. Okay, so tadi I guna this one, so I saja je nak pakai yang wipes pula, okay. It's very convenient, especially when you travel. Again, seriously, sebab korang mesti banyak nak pergi bercuti kan, nak pergi Las Vegas nanti kan esok. So korang kat dalam flight yang panjang macam tu, memang you do need this. Tolonglah jangan pakai air dekat dalam apa toilet plane. Trust me, I was a flight attendant before. Okay, so pakai ni, okay, untuk make sure kalau you nak bilas muka korang. Sebab korang akan melekit kan. Tak melekit pun kulit you korang akan dry up. So you need this. This will hydrate your skin. Okay. Okay, so sekarang ni akan remove guna ni. Terbalik lah this one. Okay, sama je. Benda ni sama. Okay, this one kan air dia. This one is dalam, dia dah siap dah. Okay, the cleansing wipes ni, okay. So, okay, I tak sebut tadi the micellar cleansing water. Yang this one, harga dia RM48.75. Okay, wipes ni murah je, RM19.05. Okay, so kalau I saja, you beli dua-dua because sometimes you will need the this one. This one I can carry around inside my bag. This one I tinggal kat rumah ataupun pergi travel, I tinggal kat dalam hotel, okay. So, this one is very convenient. I like to use this kadang I letak dalam handbag so that bila I keluar nanti petang and then I nak pergi bersenam malam, I nak cabut makeup, then you can remove. Oh yeah, before kita remove makeup, ini yang makeup ni I panggil selfie friendly makeup. And also, ni makeup you boleh baring balik kat katil. Betul, you buat apa? Baring katil, you ambil handphone, you keluarkan handphone, you ambil gambar. Ambil gambar, hashtag I woke up like this. Bangun macam, ada bangun macam ni. Sorry dolls, this is my natural look. Okay. Okay, boleh je. This makeup is very natural kalau korang selfie. Jangan mana handphone I try to selfie myself and then korang tengok dekat gambar kamera selfie I, okay. Nampak tak? Yelah, dah makeup je cantik nak kena selfie. Okay, so I selfie jap. Kita tunjuk korang. Okay. Suka lighting kat sini, ha? Okay, so siapa nak zoom ni? I dah buat ni, ha, muka I. Selfie, cantik, ha. Sekejap, I zoomkan lagi. Ha, cantik kan I, selfie. Okay. Nampak tu? Tu namanya selfie makeup kan? FCC selfie kit. Dari tadi, baby tak cabut lagi makeup. Okay, so let's remove our makeup. Tapi sebab dah suka sangat dah muka ni. Susah nak cabut ni macam sedih juga. Okay, tapi dia tahan lama tau.
comel kisi ni kan, macam I kan, sama kan kepala dia dengan kepala tu. Okay, so this one is the cleansing wipes. Dia dah ada, dah ada micellar cleansing water. The magic hands datang balik. Okay, dia bagi air. Penat ni, macam ceramah ni. Okay, so sekarang ni kita sambung untuk remove makeup. Sekarang ni kita buat topik remove makeup pula. Okay, so before pakai makeup tadi, I pakai guna water ni. So sekarang ni I akan guna the wipes. Okay, wipes ni sama je. Okay, so cara I remove makeup kadang-kadang korang cara korang remove pun salah. Bukan salah, macam tak sesuai. Okay, tak efektif. Okay, kalau korang pakai makeup 12 inci hari tu pun, kalau korang nak remove, cara yang elok is korang circle motion jugalah. Actually, and kalau nak tarik pun boleh. Tapi I ada perasan korang ada bad habit of buat macam ni. Gini. You ingat muka you macam apa? Streka ke? Nak buat macam tu. Bendera. So kalau boleh, either you ke bawah ataupun you buat circle. Up to you. Tapi dia macam, jangan buat macam dari sini sampai ke sini. Dia bukan macam tu, okay? This is my petua lah untuk jaga kulit you. Jangan tarik. Because you tarik muka you tak elok for your skin. So macam ni, you boleh buat circle. Tak payah kuat tau. Benda ni tak payah kuat sebab liquid tu yang akan tarik. Dia macam magnet. Okay, liquid tu yang akan tarik the apa-apa colouring yang ada kat muka you and kotor-kotor kat kulit you. Okay, dia tak payah. Nampak ni? I tak tekan. Dia macam, lembutnya. Macam tu je. Okay. Nampak? I remove. Tak payah banyak effort pun, tak payah tekan. Because I perasan perempuan pun ganas lagi, dia buat lubang nanti muka, okay? So buat macam ni je. Nampak? Lembut je I buat. Nampak I remove? You boleh remove je. Nampak? Dia magnet. Okay, air ni dia boleh cabut macam tu je. I buat satu area dulu, I tunjuk korang. Nampak? Okay, tak ada effort pun I buat. Okay? Nampak I guna jari? Ni macam ni je, okay? Nampak? See? Anna nampak tak how I really love the makeup? Dia buat natural je. Tak ada banyak sangat difference. Tak tiba-tiba tukar jadi muka orang lain. Okay? Kan? Best kan? Lembut je. Apa benda? Lah. Apa tu? Hilang? Apa hilang? Kan? Hilang macam tu je. Sebab dia macam magnet. I serious, I tak tekan pun muka I. Okay? Because it's very bad tau. Jangan buat habit yang korang tekan kulit you. You tahu tak kulit you akan nampak tu. Nampak kulit I anjal je. Nampak how tight it is. Because I'm very particular about how I touch my skin. Korang main tekan je, main bedal. Bedal ke bedah? Main bedal je, okay? Pegang korangnya kulit tu. Sebab you tarik memang it will really if affect your skin. Okay? See? Lembut je. Best kan? I tak buat apa-apa, okay? So ni kat mata again, this one boleh guna dekat mata. Okay? So you pun lembut-lembut je. Because benda yang liquid ni, yang kerja dia akan serap dah benda kotor tu. Bukan dengan kekuatan tangan korang, okay? Selembutkan tangan tu, okay? You wear a lipstick? Sorry, tertinggal. Hi Noni, I wear lipstick. Yes, tadi I pakai. Korang tahu kan siapa yang tengah tengok tu? I pakai this one. It comes together with bedah pun boleh, okay? It comes together with selfie kit. Dalam FCC selfie kit. Okay, you boleh follow FCC retail, Malaysia retailer sekarang nak beli, okay? This one limited edition colour dia. Limited edition. Alright, so nampak ni? I dah remove, I punya. Tu, I buat sebelah mata je dulu. Sebelah mata pula. Sebelah muka je dulu. Lepas tu bolehlah I balik macam ni je. Okay? I buat circle motion, lembut-lembut je. Because you nak magnet ni, air ni yang jadi magnet untuk collect all the kotor-kotor. Okay? See? Best kan? Asal makeup hilang sudah. Hilang sudah. Okay, so I remove I punya lip. Guna ni juga. See? Dah remove dah. Senang je. Okay, tak payah. There's no need for you to tekan. Tapi seriously, kalau korang pakai wipes yang lain, kadang-kadang korang akan tekan kan. It's not gonna do this. Try lah buat dengan wipes lain. Buat lembut-lembut macam tu, you tak boleh. You end up kena tekan. Okay, so micellar water ni very nice. Okay, gentle je. Okay, the more you tarik, you cannot get this tegang punya muka. Okay? See? Nampak difference ya? Okay, so korang datang dekat sikit. Nampak? This one dah remove the makeup. And then this one ada colour. Okay? That's why I like the CC cream. It really does give me macam masih lagi muka I. Punya look, okay? Makeup ni. Kadang-kadang muka you jadi lain kan? Macam Power Rangers lah. Okay? Alright. So sekarang ni, okay, sebelah I nak pakai ni pula. Guna this one. Just because I suka. Okay? So,
The other one is, again, I remember siapa yang baru tengok, jangan ingat macam semua makeup remover boleh macam ini style. This one is good because dia ada micellar, nampak? Benda yang buat boleh cabut senang tu is micellar ni. Micellar ni yang bertindak sebagai magnet untuk cabut apa kulit tu, okay? So, apa-apa yang nak beli, you boleh dapatkan dekat FCC Malaysia underscore retailers, okay? Okay, so sekarang ni, again, this one sangat sangat sesuai untuk orang-orang kulit sensitif, okay? Sensitif, kulit oily dan kulit apa kulit kering dan juga kulit ada jerawat. Yes, okay? Dia takkan rasa pedih langsung. Okay, so ni I ambil cotton pad, I guna yang this one pula, okay? So ni I akan letak dekat cotton pad ni. And I remove pula sebelah ni, okay? So you can use the circular motion or ke bawah. Okay, nampak ni ha? Ha? I tak tekan. Ha, dia remove je. Ha. See? Okay, it's very easy. Okay, so kalau you nak cepat sikit, you boleh buat circle. Tapi nampak how lembut I buat. Okay? Alright. You jangan buat bas, apa cabut makeup ganas macam ni. Macam korang sapu butter kat roti kan. Okay? Okay. So you boleh letakkan di depan ni kan. For me, I make use of the cotton pad. So yang ni, saya guna terbalik belakang dia pula. Okay? Kalau nak top up colour. Okay? Jangan duduk sampai ada 40 cotton pad. Okay? So, I remove. Okay? So yang ni memang gentle for your eyes. Okay? Korang kena tahu eh, kalau korang guna produk yang salah eh untuk belah mata you untuk remove makeup, dia boleh buat mata you ada oil seed tau, biji-biji kat mata tu. Okay? So you tak nak you pakai elok yang macam ni, yang water base macam ni. Okay? And this one is micellar, dia takkan you tak payah guna apa-apa pressure pun. You just go through saja, dia akan melekat. Benda-benda kotor tu melekat kat sini. Okay? Nah, nampak? I dah remove je terus dah nampak dah urat I balik. See? So the coverage is just nice. I suka this kind of coverage punya apa CC cream. Okay? Ni I pakai satu je kat tempat ni. Okay? Yang korang yang nampak satu balang korang guna kan? Tak payah guna banyak-banyak pun. Sebab it does clean well. Okay, but for me kalau korang jenis macam nak tidur terus ke apa, you dah remove ni. Ni this one baru remove makeup kan? Tapi sekarang you tak payah bilas. There's no need for you to bilas. So you can take another one just to go through lagi satu kali round. So satu muka ni dah remove. Ni baru first stage, kiranya you remove makeup kan? So yeah, you nak make sure ada apa-apa yang tertinggal ke apa, you go one round, okay? Okay. Just like that and then just go one round. Okay, bersihkan. Nampak dia buat kulit saya tegang juga. Kulit saya nampak ha? Okay. Very important. Not just the makeup that you need to know. You need to know about the makeup remover yang korang guna. Okay? Sebab kadang-kadang korang ada pakai makeup remover ke apa, bila dia pakai dia masih ada minyak kat muka kan. Ni tak ada, okay? Dia tak kasi that feeling. Dia kasi kulit korang lembut. Okay? So dah. Cabut dah. Oh, nampak? I ada je some spots kat muka I. So tadi the CC cream really does a very good job at buat muka I, kulit I sekata. Okay, especially my dark circle. Okay? Shining gila muka. Thank you ni sebab jaga kulit. Okay, it's very important. So you need to know the product yang you pakai. Seriously, it all depends on makeup apa yang korang pakai everyday juga. So everyday memang I pakai CC cream. Memang I pakai the saya sikit ni. Okay, yang ni memang I punya bag. Ni I punya. I datang semangat. Memang orang yang baik. I datang sini, I bawa sendiri. Okay, saya fikir padahal diorang dah sediakan untuk I. I tak pakai pun diorang punya. I pakai I punya sendiri. Okay, this one. This is my own collection. Okay, so yeah. For those yang nak tanya lagi, kulit I colour ni eh. Light to medium. Siapa yang macam around my skin colour. Okay, so alright, thank you so much. Alright, thank you dapat ilmu baru hari ni, cara remove makeup. Yay, kan? Remove makeup. Because I tengok memang cara kau remove dramatik sangat. Bila cakap remove makeup guna water base je, jenis water-water. Tak nak lah, I nak yang oil gila-gila sebab susah. Makeup tak boleh cabut.
ramai macam gitu. Lepas tu I tengok cara dia cabut makeup, ha macam ni. Lepas tu makeup tu mana dia pergi sini. Ha, okay, so there is a way for you to remove. I suka juga guna ni untuk bilas I punya leher. Ha, ni I selalu tegur perempuan eh. Perempuan eh. Ha, okay. Walaupun kalau korang pakai tudung ke apa, tolonglah bersihkan sikit eh dekat sini. Ha, cantik daki korang kat situ. Ha, remove. Okay. You boleh remove korang punya daki yang dekat sini. Eh, ini tadi ada makeup. I letak makeup pula kat leher. Ha, okay, sorry. Ni blusher terkena. Ha. Okay, so you can actually remove whatever dirt. Okay, for me, kalau area yang korang nak basuh muka ke apa, masukkan your leher sekali eh. Okay, leher is also part of your face. Okay, facial care. Alright, yay, hi, letak lagi banyak love. I hope korang belajar banyak eh. Korang perasan tak, I memang guna 3 produk je. Okay, cuba jawab sikit soalan. Tadi I guna produk apa? And ada 3 produk. First, I pakai, okay, untuk bersihkan muka, apa nama benda ni korang letak. Lepas tu, I pakai apa sebagai kat muka ni. Lepas tu, I pakai apa kat pipi. Lepas tu, I pakai apa kat lipstick. Korang cerita sikit, I nak tengok. Korang prihatin tak? Tap-tap sikit. CC cream ni boleh cover dark circles juga kan? Yes, tadi I buat, I guna pakai tu je. I tak pakai concealer pun. You perasan ada 3 barang je I pakai. Okay, so I nak tengok korang tahu tak? Korang ingat tak? Nanti duduk tanya lagi. Ha. Okay. Nak tengok, nak tengok apa-apa korang komen lagi. Okay, korang komen apa I guna tadi. Ulangan, siaran ulangan. Again, siapa nak cari is FCC Malaysia Retailers. You can get it, ya. The selfie kit, ya. Okay, nampak kulit I? Okay, for me, I rasa macam lepas letak yang cleansing water ni lagi elok. Okay, so it really does, dia takkan kacau you punya pimple semua tu. It does a very good job, ya. Okay. Alalala, tengok nampak live. Tak apa, nanti you boleh ulang balik. Oh, yes. Tadi I cakapkan pasal time lock ni kan. Lock spray ni. I boleh spray je muka I ni. Kalau I nak keluar without makeup, I suka buat macam tu. This is my style untuk kulit I tegang. Kulit I tegang, I pakai the time locker spray ni. Okay? So, ramai orang tak tahu macam mana nak make full use of this time locker spray. I would just to... thank you Emma Liza Zakaria. FCC Micellar Cleansing Water. FCC Selfie Kit by Janna ni. Simo. Oh, tu tekan. Okay, sorry. Okay, so ni kalau tak ada apa-apa, I suka I lock kan. So, sekarang ni you nampak kulit I macam tegang kan. I like this kind of look, I will do it. This is just my personal thing. I buat ni kalau I nak pergi jogging, nak pergi pasar. Okay, nak beli sayur. Tapi masaknya tak. Okay, so I akan spray je macam ni. Okay, you can see. Nak buat kulit tu licin. Okay, so ambil je sponge ke. Biarkan kering pun boleh. Tapi for me, I apa? I nak letakkan apa? Bulu roma. Bulu roma ni turunkan ke dalam. Tekankan ke dalam. Tekapkan. This is my style lah. Kalau ada hari I tak pakai makeup. It does actually improve your skin texture. Dia nampak your skin texture tu lagi flawless. This is what I do. Okay? See? Tegang. Okay? Kulit tu. Pandai korang. Micellar Water, blusher, lipstick, time locker spray, lipstick as blusher juga, blusher as eyeshadow juga. Ha, ambil tu. You miss out CC cream. Okay? Tak ingat nama barang tu. Ingat barang je. Ha, kena ingat. Okay? Kena tengok katalog. Okay? So, mana? FCC Malaysia underscore catalog. Tak ada underscore lagi. FCC Malaysia catalog. Lepas tu yang bawah tu retailers. Okay, tak apa. Ni gambar dia macam ni. Okay. I buka this one. Okay. Selfie kit by Janna Nik. Okay. Alright. Ni I cakap I kenal Janna Nik. Janna Nik je tak kenal I. Okay. Pergi pasar beli sayur. Balik suruh husband masak. Betul. Sangat betul. Okay. Lupalah CC cream. Ya. Yeah, okay. So CC cream ni. Alright, so korang suka tak the look just now? Okay, siapa suka, letak love banyak-banyak and like banyak-banyak. And please share, okay, this video. I sangat-sangat recommend korang beli ni as a birthday present to orang. Pun very good. Okay, it's very affordable. Very, very affordable. Macam, I nak belikan set makeup lengkap untuk somebody, your best friend. Okay, you should buy this. This is sangat sesuai untuk semua orang. Okay, sangat sesuai. Okay, so it's good for as a birthday present, your best friend ya, Christmas pun nak dekat kan, nak buat apa, Secret Santa ke apa, korang boleh beli. And then bayangkan the price lagi murah daripada harga eyeshadow palette yang korang suka beli tu. For the whole set ni, lagi murah daripada eyeshadow, lagi murah daripada harga foundation yang selalu korang pergi beli tu kan. Bayangkan, okay, so the price again, selfie kit ni sahaja, okay. Yang ini sahaja is $132.50. Kalau dengan time locker spray, tambah time locker spray tu RM43.45. Alright? Yes, okay, dry skin boleh, alright?
semua sesuai untuk semua muka. Again, sesuai untuk semua muka, sesuai untuk semua kulit, alright. So, tu je kan, okay. Ada apa-apa, I nak check up beauty hacks, okay. Okay, tu je lah, kan. Sekejap, I minum jap. Tak apa, don't worry. Kalau you ada soalan ke apa, you boleh komen je. Offline pun nanti the FCC team will reply to you. Okay, no worries. Korang kena tengok kat komen tu sahaja. Kalau korang terlepas video ni, you can check balik komen-komen orang. Okay? Thank you dolls for watching, for all your support, your love. Okay? Korang tak nak balik ke? Tak nak sambung kerja ke? Okay, so korang, I hope korang boleh pakai. Especially end of the year ni, korang belilah, okay? Definitely best ni bawa pergi holiday. I pun definitely gonna bring this on my holiday, okay? My holiday trip, okay? Dah boleh? Okay, the magic hands will come in and light our end life. Okay, bye-bye. Okay, satu. Mana? Biar I end kan. Okay, korang. See you again later, ya? Yeah? Okay. Alright. So, bye-bye. Bye, dolls. Bye. Okay. Okay.